Okey. Dekat Bukit Keritam nak cross ke Danok. Lepas tu nak pergi ke Hat Nyai. Okey, border Malaysia Thailand. Okey, sekarang nak pergi chop passport dulu. Bangunan untuk chop passport. Boleh beli SIM card dah siap. Untuk 7 hari 150 baht dalam RM17 kot, RM8. Unlimited. Okay, so dah beli dah SIM card. Sekarang nak cari van ke Hat Nyai. Harga dia mesti tak lebih daripada 100 baht. So van tu Hat Nyai. Okay, so ni ni tiket dah 100 baht. Tempat-tempat menarik di Nyai sebelum one day tour. So perjalanan daripada Danok ke Hat Nyai lebih kurang dalam sejam. Tak jauh sangat, cuma lagi kan kita nak ada train ke Suratani lagi jauh. Okay, sekarang dah sampai ke Hat Nyai Station. Tak faham. Saya nak beli tiket. Tiket for today. Okay, so dah settle beli tiket train. Pukul 6.15 waktu Thailand. So akan sampai ke sana dalam pukul 11. Dan harga dia 245 baht pukul 6. So sekarang dah pukul 4.43, 45 dah. Lagi sejam 10. So dia punya train dia kena lintas ikut ni. Ikut laluan train lah. So sini tiket ni dia platform 3. Platform 3 kat situ lah. Besar kot train ni. Tak? Lepas je kat luar ni. Lagi sejam nak tunggu train. So ni tengah lintas rail untuk pergi ke platform 3. So kat tepi-tepi ni pun banyak orang jual ayam pun. Ayam goreng pun dia jual. Jalan sampai hujung. Dah sampai 7. Cluster. Selamat sampai ke Suratani. Suratani Station. Okay, sampai dah ke Suratani. 5 jam juga dalam train. Tapu siapa nak buat long distance punya train ni, kena buat siap-siap lah. Earphone dengan apa kan, boleh layan movie. So nak cari hotel kejap. Pagi esok kita gerak ke Kompangan.
ada 7E dekat situ. So sekejap lagi ambil pulak lah, pergi makan sikit. Lapak. Sampai kat hotel ni, Queen Hotel. Bajet hotel kot ni. Oh, ada bilik kosong lah, ada. Next. Okay, so ni bilik di Surat Thani. 5 terbah dalam RM60. Okay, aku boleh dapat murah lagi tapi malas nak jalan. Buka semua. Luas lah bilik dah. Ini kita dah ada sedih dapur kat sini. Dapur. Lepas tu toilet. Toilet, lampu toilet. Ui, toilet dah cantik. Cantik toilet lah. Ya deh, letak barang saya nak pergi 7E. Let's go cari makan. So tu kat belakang tu hotel. So sini 7E. Okay, makanan pun dah beli. Jadi kita makan-makan dulu, mandi-mandi, tidur. So hari ni perjalanan smooth-smooth. Esok tak tahu lagi macam mana. Okay, so ada burger ni satu. Dia ada yang brand satu gitu memang tak halal. So brand ni ada dah halal. Kita ambil sandwich satu ketam. TV pun dia letak kat tepi tu. Ni kata kat sini. Okay, makan dulu.